Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp Melaka akan meningkatkan pemantauan terhadap syarikat yang mengendalikan tapak pelepasan sanitari Sungai Udang. Ia bagi memastikan pencemaran sungai yang berpunca daripada kecuaian syarikat itu tidak berulang. Pengarah SW Corp Melaka, Khairul Azhar Abdul Muttalib berkata pihaknya memandang serius perkara yang berlaku sehingga memberi kesan kepada rakyat. SW Corp Melaka mewakili pihak Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal Negara, JPSBN, memohon maaflah. Kami mohon maaf di atas segala kesulitan apa yang berlaku, terutama kesan kepada penduduk setempat terhadap isu pencemaran ini. SW Corp telah dan akan meningkatkan pemantauan secara berterusan agar perkara ini tidak berulang di masa akan datang. Tambah beliau, beberapa langkah telah diambil pihaknya untuk mengatasi masalah pencemaran. Ini termasuk pembinaan sistem saliran khas untuk air larut resap terawat di takat pelepasan akhir loji rawatan air lecat bagi mengurangkan isi padu dan kapasiti air di kolam pemendapan. Syarikat pengendali juga dikehendaki melaksana penyelenggaraan secara berkala di kolam pemendapan untuk mengekalkan tahap warna asli air dan mengeluarkan lumpur serta keladak. 21 Februari lalu, Esko Pembangunan Daerah, Luar Bandar, Pengurusan Bandar dan Teknologi Hijau Negeri, Datuk Seri Idris Harun memaklumkan syarikat yang mengendalikan tapak pelepasan sanitari Sungai Udang di kompaun RM10,000 selepas menyebabkan pencemaran di Sungai Air Batu, Sungai Udang sehingga menjejaskan hasil tanaman petani yang menggunakan sumber air daripada sungai berkenaan.